rumah siapa ini? Buat apa ni? Ni waalaikumsalam. Ini Mak Cu nak cuba buat dumpling. Ni dah empat tangan Mak Cu ni awak me. Daun sup dengan daun bawang, okey? Kalau korang nak tengok resipi dumpling, search je lah banyak. Ni first time Mak Cu buat ni. Yang Mak Cu makan itu anak Mak Cu beli awak me. Dia dalam dia dia taruh tu daun kucai saja. Mak Cu cuba taruh daun bawang dengan daun sup. Dia inti daun kucai yang ketam. Kita ke proses selanjutnya. Semua ni lah. Tengok lah. Masa benda dia tau. Perlu bersih tak bagi si perut dia terkeluar. Ayam, daging ayam ni kita tuang je dalam ni, Oma. Semua je lah. Taruh sedikit garam, Oma. Itu Mak Cu letak sos tiram sikit. Lebih kurang satu sudu lah. Lepas tu kita gaul bagi rata, ya, Oma. Kita letak lebih kurang satu sudu tepung jagung, ya, Oma. Penjaga tu hanya nak buat apa? Dia punya inti tu tak adalah dia terpisah antara satu sama lain, dia bes. Dia melekat lah sikit. Dia melekat lah sikit, ala-ala gam gitu. Hana simpan balik ni. Tu kita gaul balik sebati, ya, Oma. Kita ambil satu kulit dumpling ni, awak, Oma. Kita taruh inti sikit. Banyak kan? Alah-alah, ha. Macam ni. Okay. Sebab tu kena tu lah, lo. Jadi dah satu, dia ni ni. Cuba dia buat. Tak pandai. Buat ni. Gugur dah lama. So, kita buat macam ni. Lipat-lipat dia. Lipat-lipat dia. Lepas tu tekat-tekat lah sikit. Lebih kurang gitu lah. Lapik dua. Lipat-lipat dia. Ah, ibu tahu dah. Kau macam clean curry pun. Ah, pandai dah, pandai. Lipat dia, lipat, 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 lipat. Aku tak tahu jangan nak buat. Ha. Lepas tu, dah jadi gini. Okay. Kalau goreng ni tak merekoh ke? Slow motion je di situ. Awak, awak. Itu. Ni Mak Cu nak goreng awak pun, nak cuba goreng. Bismillah. Dari awak mah. Lepas tu kita masukkan sedikit air. Kita masukkan sedikit awak mah. Haa, ni dah dia. Lebih kurang berapa minit lah orang nak masak dia? Tengok keadaan yang 10-15 minit kot. Mak Cu kenapa Mak Cu tercuruh di semua dah pingat? Cukur tu? Ingat nak buat sopan santai sikit. Haa, itulah dia awak mah. Haa, itu dia awak mah dumpling Mak Cu hari. Minum petang Mak Cu hari ni. Jadi awak mah, first time Mak Cu buat dumpling. Cuma anak Mak Cu kata masih sikit. Okey, assalamualaikum. Selamat minum petang.